Okey, kita tengok soalan seterusnya iaitu berbunyi rajah 2 menunjukkan graf bagi y sama dengan p plus 1 x square minus px plus p minus 3 dengan keadaan p adalah pemalar. Okey, p ini adalah unknown bagi nilai a, b dan c. Okey, so p adalah pemalar. Graf itu mempunyai titik maksimum M dan bersilang pada paksi Y dQ. Okey, maksudnya apa? Q ini adalah nilai pintasan Y. Nilai pintasan Y jika di dalam equation kuadratik ini nilai dia terletak pada C. Jadi P minus 3 ini adalah Q. Okey, sebab apa? Sebab jika kita masukkan nilai X sama kosong, sebab apa? Di paksi Y, nilai X adalah kosong. Jika kita letakkan nilai kosong di sini, kita akan dapati nilai Y adalah sama dengan P tolak 3. Okey, jadi Q adalah P tolak 3. Okey. Soalan pertama, cari julat nilai P. Okey, bila dia cakap julat ataupun range, bermaksud nilai P ini jika dia minta julat bagi nilai P, bermaksud nilai P ini bukan ada satu value sahaja, bermakna ada range, ada beberapa ataupun ada bahagian nombor yang mungkin bagi P. Okey, so pertama sekali kita nak tengok, kita kena guna apa? Jika nak guna, kita kena tahu, kita kena identify nak guna apa untuk mencari P. Formula apa? Formula yang kita akan digunakan di sini adalah B square minus 4AC. Okay, B square minus 4AC. Okay, and then B square minus 4AC ada 3 jenis, iaitu yang pertama ialah B square minus 4AC greater than 0, B square minus 4AC sama dengan 0, dan satu lagi B square minus 4AC smaller than 0. So macam mana kita nak gunakan yang mana satu? Kita nak identify which one of B square minus 4AC kita nak guna. Pertama sekali rules dia, kita tengok graf kita, kita check sama ada dia bersentuhan ke tak dengan paksi X. Jika dia overlap dan dia akan bersentuhan dengan dua paksi X, kita kena guna B square minus 4AC greater than 0. Okey, jika ini adalah paksi dia bersentuh dengan dua tempat di paksi X. Okey, sama ada macam ni, jika nilai dia ada maximum point, jika dia ada minimum point, dia akan bentuk macam tu. Okey, ini adalah paksi X. Okey, dan jika dia adalah sama dengan kosong, bermaksud graf itu bersentuhan dengan satu saja point di paksi X. Bila dia bersentuhan dengan satu saja point, bermaksud titik maksimum ataupun titik minimum dia terletak pada paksi X seperti ini. Okey, sama ada macam ni untuk maximum point ataupun macam ini untuk minimum point. Okey, dan kalau kita nak guna untuk B square minus 4AC smaller than 0, kita kena tengok sama ada graf itu bersentuhan ataupun tak bersentuh langsung. Jika dia tak bersentuh langsung dengan paksi X, kita kena guna B square minus 4AC smaller than 0, lagi kecil daripada kosong. Sebagai contoh, ini bentuk dia, graf dia bentuk macam ni. Ataupun untuk minimum point, graf dia berada di atas paksi X. Okey, so jika kita tengok graf ini, kita kena guna yang mana? Obviously, dia tidak bersentuh langsung dengan paksi X, kita kena guna B square minus 4AC smaller than 0. Okey, smaller than 0. So, buat apa? So, next ialah kita masukkan nilai B. Okey, ini adalah nilai A, ini adalah nilai B, dan ini adalah nilai C. Okey, so masukkan dalam equation kita B square minus 4AC. B square bermaksud 2P square minus 4AC. A dia berapa? A dia adalah P plus 1. Okey, AC, C dia adalah P minus 3 smaller than
0. Dan next step apa? Next step ialah kita buka semua bracket dan dia jadi algebra ya. So 4 pi square minus P darab pi tambah 3 bracket darab pi tolak 3. Sorry, pi tambah 1 tolak pi tolak darab pi tolak 3. So pi square, pi negatif 3, pi negatif 3, pi 1 dengan pi dapat pi, 1 dengan negatif 3 dapat negatif 3, smaller than 0. So pi square minus 4 pi square, and then ini akan jadi 2 negatif 2pi, negatif 2pi darab dengan 4, negatif 4 kita akan dapat positif 8pi, and then negatif 4 darab dengan negatif 3 kita akan dapat positif 12, smaller than 0. Okay, pi 4pi square minus 4pi square kosong, so 8pi tambah 12 smaller than 0. So pi sama dengan negatif 12 per 8 ataupun pi haruslah lebih kecil daripada negatif 3 per 2. Okey, ini adalah cara untuk kita cari nilai pi ataupun nilai unknown yang terdapat dalam A, B dan C. Okey, identify dulu adakah graf ini menyentuh paksi X ataupun tidak, and then kita kenal pasti dulu dia bersentuhan ke jika dia bersentuhan, kita kena tahu 2 ke 1 tempat yang dia bersentuh. Okey, jika dia tak bersentuh kita kena guna yang ni, jika dia bersentuh 1 point sahaja kita guna equals to 0. Jika dia bersentuhan dengan 2 point, dia overlap 2 point di paksi X, kita kena guna B square minus 4AC greater than 0. Okey, okey, kita tengok soalan B ya. Soalan B, jika negatif 1 dan negatif 10 ialah titik pada graf, cari nilai Q. Okey, seperti yang saya bagi tahu tadi, nilai Q adalah sama dengan P tolak 3. Okey, untuk mencari nilai Q, kita tak boleh masukkan nilai P yang kita cari untuk soalan A tadi terus untuk cari nilai P. Salah ya. Sebab apa? Nilai P itu bukan nilai yang exact, dia bukan equal, dia adalah smaller than negatif 3 per 2. So tak boleh. Bila cakap smaller than, value P mestilah lagi kecil daripada negatif 3 per 2. Boleh jadi dia negatif 3, negatif 4, negatif beribu mana pun boleh jadi. Okey, sebab yang penting dia lagi kecil daripada negatif 3 per 2. Okey, so untuk cari nilai Q ini, pertama sekali kita kena cari exact value for P. Sekarang dia beri satu value, satu koordinat yang terletak pada graf ini ya, iaitu negatif 1, negatif 1, negatif 10. So kita masukkan nilai X dan Y koordinat ini ke dalam formula dan kita cari nilai exact ataupun nilai tepat untuk P. Okey, so kita letakkan nilai Y dia iaitu negatif 10 sama dengan P tambah 1, X dia adalah negatif 1 square tolak 2P. Okey, tolak 2P, masukkan nilai X dia iaitu negatif 1. Okey, and then tambah P tolak 3. Okey, buka bracket semua, kita akan dapat nilai P itu. So ni akan negatif 1 kuasa 2, kita akan dapat 1 So P tambah 1 tolak negatif 2P darab dengan negatif 1, kita akan dapat positif 2P tambah P tolak 3. So negatif 10 sama dengan P 3 4P. Okey, 4P negatif 2. Okey, negatif 2 pindah ke sini, kita akan dapat negatif 8 4P. Okey, kita kira-kira kita akan dapat nilai P. Di sini kita pindahkan 4 bahagi negatif 8, kita akan dapat P sama dengan negatif 2. Negatif 2 seperti saya mention tadi bahawa P ini Q di sini sama dengan nilai C.
So Q sama dengan C, bermaksud Q sama dengan P tolak 3. Okey, P tolak 3. Dan nilai P adalah negatif 2. So Q sama dengan negatif 2 tolak 3 sama dengan negatif 5. Q sama negatif 5, P sama dengan negatif 2. Okey, itu jawapan untuk soalan B1. And then soalan seterusnya adalah B2, cari koordinat M. Okey, untuk kita cari koordinat M, dia adalah nilai maksimum lengkung ini. So cara yang paling cepat dan paling mudah adalah kita menukarkan bentuk equation kuadratik ini, persamaan kuadratik ini kepada bentuk satu lagi menggunakan penyempurnaan kuasa 2. Okey, completing the square method, kaedah penyempurnaan kuasa 2. Pertama sekali kita lengkapkan equation kita ini. So masukkan nilai P iaitu negatif 2, kita akan dapat Y sama dengan negatif 2 tambah 1x square, negatif tolak 2, negatif 2x, okey, and then tambah negatif 2 tolak 3, okey. So Y sama dengan negatif 2 tambah 1, kita akan dapat negatif 1, so negatif x square, and then kita akan dapat apa sini, 4x, okey, kita akan dapat 4x, and then di sini kita akan dapat negatif 5. Okey, ini adalah equation kita yang lengkap. Okey, tulis balik equation kita yang lengkap ini. Okey, negatif x square 4x tolak 5. Okey, setelah kita dah dapatkan equation yang betul untuk graf ini selepas kita masukkan nilai P ke dalam equation, first step ialah kita menjadikan A dia adalah positif 1. Macam mana kita keluarkan negatif ini, macam mana? So Y sama dengan negatif, letak bracket ya, letak bracket, kita akan dapat X kuasa 2, okey, X kuasa 2, okey, X saja ya. Ini yang saya masukkan, kita nak dia yang positif. Okey, so letak negatif di sini. Kenapa letak negatif di sini? Sebab jika negatif darab dengan negatif, kita akan dapat positif balik ya. And then di sini kita letak positif 5. Sebab apa? Negatif darab positif 5, kita akan dapat negatif 5 balik. Okey, so ini adalah negatif 1 sebenarnya, bukan negatif saja. Tapi sebab apa kita tak tulis 1? Sebab memang dalam rules matematik 1 kita tak tulis bila kita darab, kita faktorkan apa-apa, 1 kita tak tulis. Sama juga dengan kuasa ya, kuasa 1 kita tak tulis Okey. And then the next step is, apa yang saya nak awak buat ialah buat divider ya. Jauhkan A dan B dengan C. Ni satu tim, ni satu tim. Pecahkan dia, jarakkan dia, okey. Yang ada X dengan yang ada X, yang tak ada X dengan yang tak ada X, okey. Tapi jangan lupa negatif ini ya, bracket ini. Okey, so X square minus 4X, okey. Jarakkan dia tambah 5. Macam ni, tulis macam ni. Okey, buat bracket macam ni. Sebab apa? Sebab kita nak mengadakan benda yang tak ada. Completing the square method, kaedah penyempurnaan kuasa 2 adalah kaedah yang suka saya panggil ialah kaedah yang mengada. Sebab apa? Mengadakan benda yang tak ada. Kita mengadakan benda yang tak ada. Mengadakan apa? Mengadakan satu positif B over 2 square dan negatif B over 2 square. Okey? So, mengadakan benda yang tak ada. Yang mana? Apa yang saya maksudkan di sini? Apa yang saya maksudkan di sini ialah, kita tengok, jika kita perhatikan di sini, 1B over 2 square dengan satu lagi B over 2 square adalah, jika kita tambah ataupun kita kira sini, kita akan dapat kosong sebab satu nilai positif, satu nilai negatif. Seperti sebagai contoh, bagi nampak lagi ialah saya masukkan nilai 4 dan negatif 4. Sebagai contoh ni bukan kaitan jawapan ni. Bukan berkaitan soalan ini. Jika saya masukkan satu positif 4, satu negatif 4, kita akan dapat apa? Kita akan dapat kosong. Okey. Jika ini kita tekan dalam kalkulator, kita akan dapat kosong balik dan equation adalah seperti yang asal. Okey. Tapi kenapa kita nak mengadakan benda yang tak ada ini? Okey, lepas ini saya akan tunjukkan kenapa, apa fungsi dia.
So, fungsi dia pertama sekali, before saya nak tunjukkan fungsi dia, kita kena masukkan nilai B ini. Okay, kita masukkan nilai B ini. Nilai yang mana? Nilai B yang sebelum itu, iaitu negatif 4. Okay, negatif 4. Kita masukkan negatif 4. Sini pun kita masuk negatif 4. Okay, kita masukkan negatif 4. So, kita akan dapat apa? Kita boleh kecilkan sini, kita akan dapat negatif 2. Sini pun kita akan dapat negatif 2. Kita akan dapat negatif 2. And then di sini adalah where the magic happen, ya. Sebab apa? Negatif 4x ini akan hilang. Dia akan hilang, kita akan hilangkan dia. Kita hilangkan dia, kita letak bracket ini x. Okay, x ini. Lepas tu kita masukkan nilai yang dalam bracket ini, iaitu negatif 2. Lepas tu kita squarekan dia. Okay, lepas tu ramai yang tanya, negatif 4x ni pergi mana? Negatif 4x ni secara automatik sudah termasuk di dalam ini. Sebab itulah kegunaan completing the square method, yang itu kita nak menghilangkan benda ini, ya. And then yang satu grup lagi kita solvekan macam biasa sahaja, boleh buka bracket dia. So negatif 2 square kita akan dapat 4, ya. Negatif 2 darab negatif 2 kita akan dapat 4. Negatif darab negatif kita akan dapat positif. Okey, dan di sini ada negatif. So negatif 4 tambah 5. Okey, and then kita buat apa? Kita equalkan. Okey, kita boleh buka bracket yang petak ini. So kita akan dapat apa? Negatif x negatif bracket x tolak 2 square tolak, okey, sini tolak kan. Okey, kenapa saya tulis tolak di sini? Sebab negatif 4 tambah 5 kita akan dapat 1 darabkan dengan negatif ini. Sebab kita dah buka bracket, kita akan dapat negatif 1. Okey, so bila kita dah dapat negatif dalam bentuk macam ini, the next step is untuk menentukan koordinat M itu adalah pertama sekali untuk nilai X dia. Nilai X dia kita pula ambil di dalam bracket ini. Tetapi jangan ambil mentah-mentah negatif 2 ini. Kena melalui satu proses yang itu kita kena samakan negatif 2X ini samakan dengan kosong. Sebab apa kena sama kosong? Sebab itulah, sebab di dalam bracket. Bila dalam bracket, kenapa ia dalam bracket kita samakan dengan kosong? Kaedah dia adalah kita akan dapat nilai X dia adalah 2, dan bagi nilai Y dia kita terus ambil yang di luar ini, kat belakang ini. Okey, so Y dia adalah negatif 1. Jadi koordinat M ini adalah 2, negatif 1. Okey, itu untuk soalan ini. Okey, ingat kaedah completing the square tak susah pun, tapi perlukan latihan yang lebih banyak, ya. Sebab apa? Kena ingat banyak step dia, bukanlah banyak, a few step, tapi mungkin mengelirukan. Tapi anda kena faham kenapa adanya benda yang tak ada ini. Sebab tu saya suka memanggil kaedah ini kaedah mengada. Sebab apa? Kita mengadakan benda yang tak ada. Okey, itu untuk soalan ini.